Kebebasan bersuara mandat yang tersamping. Ramai rakyat yang prihatin terhadap masa depan negara ternanti-nanti perbahasan dalam dewan rakyat pada kali ini. Namun pada beberapa hari perbahasan di parlimen sudah cukup bagi rakyat membuat kesimpulan bahawa ramai di antara ahli parlimen hanyalah seperti badut, gangster dan pasu bunga hodoh yang memperbodohkan diri sendiri. Beginikah gaya pemimpin yang mahu Malaysia maju pada tahun 2030? Itulah matlamat blueprint wawasan kemakmuran bersama 2030 Pakatan Harapan ketika di bawah teraju bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Namun apabila beliau kembali ke Dewan Rakyat sebagai pembangkang, beliau telah dihina oleh ahli bekas partinya sendiri iaitu UMNO. Kelakuan ahli parlimen UMNO itu saling tak tumpah seperti budak-budak nakal yang membuli seorang tua. Tun, kami pokok-pokok barisan ah, ni, puak -puak barisan nasional dan juga PAS serta GPS kami diminta untuk menyokong Tun sebagai Perdana Menteri. Tapi malangnya Tun berhenti. Tapi Tun lari U-turn. Bila Tun berhenti menyebabkan kami terpaksa pilih calon yang lain untuk jadi Perdana Menteri. Arau. Patutnya Tun jangan berhenti, Tun cadanglah. Apa ah, decision ke dan sebagainya. Tapi Tun Arau. berhenti. Sukar untuk kita bayangkan kualiti ahli parlimen yang sedemikian mampu membawa negara ke arah kemajuan yang kita dambakan pada tahun 2030. Di satu sudut kita sering mendengar ungkapan bahawa rata-rata akan umbi amno dan pas orang baik-baik. Kita tidak pernah menafikannya. Namun apabila orang baik-baik itu memilih pemimpin yang kemudian menampilkan akhlak yang tidak baik, maka kita persoalkan kembali kemanakah tumpahnya segala kebaikan itu. Mengapakah kebaikan itu tidak disalurkan kepada pemimpin parti yang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk membawa negara menjadi maju menjelang 2030. Sungguh parlimen dalam negara yang mengamalkan demokrasi ialah sebuah institusi yang melambangkan kebebasan bersuara. Namun dalam kebebasan itu sendiri sudah dimaklumkan kepada umat Islam tentang batasannya. Di sini jom Channel merentas tulisan Profesor Dr Engku Ahmad Zaki Engku Alwi dari Universiti Sultan Zainal Abidin atau UniZa dalam berita harian bertarikh 3 Oktober 2019. Mengenai kebebasan dalam Islam antara yang penting ialah kenyataan beliau umat Islam masih ada yang keliru pengertian sebenar kebebasan menurut perspektif Islam rata-rata memahami kebebasan ialah boleh melakukan apa saja menurut hati dan nafsu biarpun bercanggah kehendak agama atau bertentangan nilai kemanusiaan kerajaan dan ulama kata beliau berperanan untuk menerangkan pengertian sebenar kebebasan menurut perspektif Islam Islam dari awal sudah menegaskan kebebasan itu selaras, fitrah semula jadi manusia. Tiada unsur paksaan, ujarnya. Beliau mengambil firman Allah dalam surah al nah ayat 125 sebagai sandaran hujahnya. Terjemahannya berbunyi begini. Serulah ke jalan Tuhanmu, wahai Muhammad, dengan hikmah kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik. Dan berbahaslah dengan mereka yang engkau serukan itu. Dengan cara yang lebih baik Sesungguhnya Tuhanmu dialah juga yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya dan dialah juga yang lebih mengetahui akan orang yang mendapat hidayah petunjuk. Oleh itu tidak ada sama sekali unsur paksaan dalam dakwah Islam sebagaimana dakwaan orientalis barat dan musuh Islam yang memutar belitkan fakta mengenai Islam ujar Engku Ahmad. Mengenai kebebasan bersuara, beliau menegaskan kebebasan itu masih terikat dengan garis panduan syarak iaitu berada di atas landasan amal makruf dan nahi mungkar. Islam memerintahkan umatnya menyatakan kebenaran. Itulah juga pendekatan yang dilaksanakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan menerusi bekas Menteri Agama, Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof. Namun beliau dilemparkan dengan pelbagai tomahan antaranya sebagai penyokong LGBT, kegiatan maksiat dan lain-lain. Dalam pada itu, Allah SWT tunjukkan hipokrasi pemimpin-pemimpin yang kononnya berahlak mulia itu apabila mereka membuang speaker yang dikenali islami Tan Sri Muhammad Arif Mat Yusuf untuk digantikan dengan Datuk Azhar Harun yang pernah mereka kecam sebagai liberal. Begitulah permainan wayang golongan yang membazirkan kebaikan dan kepercayaan dalam mandat yang sudah dikesampingkan. Ingatlah, rakyat memerhati.